الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Yang dihormati ahli jawatan kuasa surah An-Nur, para hadirin hadirat yang dirahmati sekalian, alhamdulillah dengan izin Allah SWT serta taufik dayanya dapat kita bertemu kembali dalam pelajaran tafsir Al-Quran Al-Karim dalam surah Maryam, iaitu juzuk yang ke-16 ayat yang ke-70 ayat yang ke-73. Pada pagi ini kita akan sambung surah Maryam ayat 73 ya. Jadi siapa-siapa yang ada handphone tu boleh buka terjemahan ya Al-Quran Al-Karim untuk kongsi bersama-sama dalam menterjemah dan mentafsirkan ya ayat ini. Terlebih dahulu saya bacakan firman Allah SWT ayat 73 ini dan surah Maryam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul fariqaini khairum maqama ayyul fariqaini khairum maqaman wa ahsanu nabiyya. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu asasan wa ri'ya. Qul man kana fid dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat yang dirahmati sekalian, dalam surah Maryam ayat yang ke-73 ni Allah telah berfirman, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami ataupun tanda-tanda kebesaran kami yang terang, maksudnya ataupun tujuannya begitu jelas, begitu terang, percaya orang-orang kafir berkata kepada orang yang beriman. Orang kafir akan berkata kepada orang yang beriman, manakah di antara kedua golongan, sama ada golongan kafir dan golongan mukmin, yang lebih baik tempat tinggalnya dan lebih indah tempat pertemuannya.
Ada persoalan di situ ya. Mereka kononnya bertanya kepada orang yang beriman, yang mendampingi Allah, mendampingi Rasul, mendampingi Quranul Karim. Mereka bertanya, manakah di antara kedua-dua golongan kafir dan mukmin yang lebih baik tempat tinggalnya dan lebih indah tempat pertemuannya. Kemudian Allah Ta'ala kata terus, berapa banyak umat yang telah kami binasakan sebelum mereka, sedangkan mereka adalah lebih bagus alat rumah tangganya, ya, alat aksesori rumah mereka, ya, dan lebih sedap dipandang mata. Boleh jelas ya terjemahan tu sebagaimana yang kita terjemahkan melalui tafsiran ini, ya. Melalui apa? Melalui ayat ini. Jadi tuan-tuan sekalian, ya, Allah SWT menggambarkan tentang orang-orang kafir ketika mereka ini dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, mereka menghalangi dan mereka berpaling tadah dari ayat-ayat Allah itu. Ini sebenarnya membuktikan kepada kita mereka menentang, ya, ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Lalu mereka berkata bahawa mereka kononnya adalah kelompok yang lebih baik tempat tinggalnya dan lebih baik tempat pertemuannya. Maksudnya ialah iaitu yang lebih baik kedudukannya. Kononnya mereka itu lebih baik martabat, kedudukan dan kemuliaannya, kononnya lah, ya. Kononnya paling tinggi tempatnya dan paling baik pertemuannya, iaitu kelab dia. Tak kira kelab apa, kelab layan ke, kelab apa ke, ya. Nadi dia, nadi itu kelab, ya. Maknanya kita kata apa, convention dia, pertemuan dia, tempat berkumpul beberapa orang untuk bercerita, itu makna kelab tu, ya. Tempat pertemuan mereka lebih, ya, lebih nyaman, lebih banyak ruang-ruang dan laluan-laluan jalannya. Bagaimana keberadaan kami ni, orang kafir terus berkata, bagaimana keberadaan kami yang dengan kedudukan ini berada dalam kebatilan? Dia tanya. Takkanlah kami berada dalam kebatilan, dalam kesesatan. Padahal dia sesat, tapi dia anggap dia dalam keadaan yang betul. Sedangkan mereka itu orang mukmin, orang-orang yang hanya bersembunyi di rumah Al-Arqam bin Al-Arqam, dan di rumah-rumah lain itu berada atas kebenaran. Tengok dia buat perbandingan macam itu, ya, dia buat pandangan ataupun ideologi dia macam itu, ya. Dia tengok di zaman Rasulullah ni duduk di rumah, ya, di rumah Al-Arqam, rumah sempit, rumah yang tak berkedudukan kononnya. Jadi tuan-tuan sekalian, ya, ayat ini Allah menggambarkan tentang mereka itu orang kafir. Pada ayat yang lain dalam suratul Ahqaf, tuan-tuan pernah belajar di surah ni, ya, perbandingan ayat, ya, muqaranah ayat, perbandingan ayat antara satu surah dengan satu surah, ya. Ada guru yang mengajar kan, ya. Kemudian kadang-kadang dia suruh tuan-tuan baca, kemudian dia tafsirkan, ya, tuan-tuan tafsirkan, ya. Tapi di sini kita terpaksa terjemahkan terus pada ayat suratul Ahqaf untuk buat perbandingan pada ayat yang kita baca dalam surah Maryam ini. Ayat dalam suratul Ahqaf ini dia kata bunyi begini. Allah Ta'ala, ya, maknanya Ibnu Katsir ni dia buat pendekatan pada ayat yang lain, pada surah yang lain yang bersesuaian pada ayat yang kita terangkan pada pagi ini, yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu law kana khairan ma sabaquna ilaihi, dia kata. Dan orang-orang kafir telah berkata kepada orang-orang mukmin, orang yang beriman, kalau sekiranya Al-Quran adalah sesuatu yang betul, yang baik, yang elok, tentulah mereka tiada mendahului kami. Maknanya orang yang beriman tu tak mendahului orang kafir dalam persoalan beriman kepada Allah dan Rasul. Malah mereka lebih dulu pada kita ni. Macam itu. Ada cabar gitu. Padahal dia tak tahu bahawa hidayat petunjuk datang daripada Allah. Tak usahlah nak belagak kan.
Tapi dia kata begitu. Dia kata kalau Quran tu betul, Nabi Muhammad betul, dah tentu kami lebih dulu pada orang beriman dia. Akan beriman dengan Nabi Muhammad dan Al-Quran dia itu sekali. Betapa sombongnya dan takaburnya mereka mempersoalkan tentang kedudukannya. Kalau gitu apa jawapan Allah Ta'ala kepada mereka tentang pandangan mereka, tentang pemikiran seumpama ini ada pada mereka. Untuk itu Allah berfirman menolak kecelaruan. Namanya kecelaruan namanya. Tanggapan yang tak betul di kalangan mereka itu, pemikiran mereka yang tak betul, yang menyeleweng itu, maka Allah jawab. Allah jawab senang saja. Dia kata wa kam ahlakna qablahum min qarnin. Berapa banyak umat yang telah kami binasakan sebelum mereka. Sebelum orang kafir Quraisy Mekah mempertikaikan kedudukan orang yang beriman di sisi Nabi Muhammad SAW, di sisi Allah dan Rasul. Allah Ta'ala kata aku dah binasakan berapa banyak ada umat sebelum kau. Seolah-olah macam itu. Bahasa ini seolah-olah macam perdebatan antara Allah Ta'ala dengan orang kufar ini. Benar. Tak payah Nabi Muhammad jawab, Allah jawab ni. Allah ajar mereka. Berapa banyak umat yang telah kami binasakan sebelum mereka, sebelum orang kafir Quraisy ini mendakwa perkara itu. Berapa banyak umat dan generasi para pendusta yang telah kami binasakan dengan sebab kekufuran, keingkaran, kedurhakaan mereka. Sedangkan wahum ahsanu asasan wariya, sedangkan mereka adalah lebih bagus. Mereka yang kami binasakan itu kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Saleh, kaum kaum yang Qarun jugalah 7 ekor unta bawa anak kunci perbendaraannya dia merengkik. Unta bawa anak kunci perbendaraan dia, kunci pintu perbendaraan dia. 7 ekor unta merengkik bawa kuncinya saja, bukan harta dia. Jadi mereka adalah lebih bagus dan alat aksesori rumah tangganya dan lebih sedap dipandang mata. Landscape dia dan sebagainya. Iaitu dahulu mereka berada dalam keadaan yang lebih baik daripada keadaan orang kafir Quraisy yang ada pada masa zaman Nabi. Lebih baik mereka. Apabila mereka minta supaya didatangkan anak unta Allah, naqatallahi wa suqiyah. Itu landscape namanya. Mereka minta supaya ada kebun-kebunan, ada di dusun-dusun. Jadi ada unta pula. Mereka cabar Allah Ta'ala datangkan anak unta. Iaitu dahulu mereka berada dalam keadaan yang lebih baik daripada keadaan mereka sekarang ini. Baik dari segi harta, baik dari segi barang-barangan, baik dari segi pandangan-pandangan dan bentuk-bentuknya. Apa pandangan Al-A'mash? Seorang ulama tafsir berkata dari Abu Zibyan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, perkataan khairun maqaman wa ahsan nadiyah itu lebih baik tempat tinggalnya dan lebih indah tempat pertemuannya, iaitu kelabnya, konvensinya, pertemuannya. Bahawa kata al-maqam itu, perkataan al-maqam dalam maqaman itu, khairun maqaman itu adalah rumah tempat tinggal. Ahsanun nadiyan itu bukan an-nadi. An-nadi itu adalah majlis. Asasan itu adalah alat-alat kelengkapan rumah tangga mereka. Dan perkataan ar-ri'ya adalah pemandangan mereka. Ditafsirkan oleh ulama-ulama. Al-Awfi berkata kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahawa al-maqam adalah rumah, an-nadi adalah majlis, majlis yang dipenuhi dengan kenikmatan dan keelokan yang mereka miliki. Hal itu sebagaimana firman Allah SWT menceritakan tentang Fir'aun ketika mereka dibinasakan oleh Allah Ta'ala. Ini dikaitkan dengan ayat lain pula. Tentang apa? Tentang kemewahan dan kesenangan yang dimiliki oleh umat zaman silam. Lalu Allah berfirman dalam surah Dukhan ayat 25 hingga ayat 26.
Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim. Alangkah banyaknya taman-taman. Itu di zaman Fir'aun. Ini bukan nak cerita zaman Quraisy yang belagak dengan Nabi Muhammad SAW dengan mengatakan kononnya mereka ada, makna mereka boleh memiliki segala-galanya atau walaupun tunjuk pun kalau mereka nak atau terpulang atas diri mereka. Alangkah banyaknya taman-taman dan mata air yang mereka tinggalkan. Maknanya tentera Firaun ataupun penduduk Firaun ni, mereka tinggal, mereka pergi serang Nabi Musa di Laut Merah itu sehingga mereka tenggelam. Mereka telah meninggalkan kampung halaman mereka yang penuh dengan taman-taman dan mata air yang mereka tinggalkan. Begitu tengok tamadun mereka kan, Abal Ghul, piramid, dan sebagainya. Dan kebun-kebun serta tempat-tempat yang indah-indah mereka tinggalkan. Tinggal begitu saja. Jadi kalau begitu al-maqam adalah tempat tinggal dan dipenuhi dengan kenikmatan. An-nadi adalah majlis di tempat-tempat pertemuan mereka. Allah SWT berfirman tentang sesuatu yang dikisahkan kepada rasulnya berkenaan dengan urusan kaum Lut pula. Pasal ada kaitan nadi tadi. Nadi itu makna kelab. Jadi kalau begitu perkataan nadi ni pada ayat yang lain, iaitu dalam surah Al-Ankabut ayat 29, Allah berfirman, wa ta'atuna fi nadikumul munkar, dan mengerjakan kemungkaran. Jadi nawadi ataupun nadi tadi, kelak-kelak tadi digunakan sebagai untuk mengerjakan kemungkaran di tempat-tempat pertemuan kamu. Nadi itu kelak-kelak, tempat beronggeng, tempat menangis, berjoget, melempiaskan hawa nafsu dan sebagainya. Itu di zaman Nabi Lut. Jadi orang Arab menamakan majlis apa saja majlis dengan kelab, nawadi ataupun nadi. Qatadah berkata, ini ulama tafsir berkata, tatkala mereka melihat para sahabat Nabi Muhammad SAW radhiyallahu anhu ajma'in dalam kehidupan mereka yang begitu menderita, tak kira siapa saja yang di kalangan sahabat-sahabat Nabi, seperti Bilal bin Rabah disiksa, seperti Khabbab bin Arati disula dengan besi, begitu juga Ammar bin Yasir. Jadi tatkala mereka melihat para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu ajma'in dalam kehidupan mereka yang begitu menderita dan sempit, maka orang musyrikin mengemukakan apa yang mereka dengar. Maknanya mereka mengisi pendengaran apabila turunnya ayat yang kita bacakan tadi. Mereka kata apa? Manakah di antara kedua golongan itu yang lebih baik tempat tinggalnya dan lebih indah tempat pertemuannya? Sedangkan kita dah tahu bahawa nikmat di dunia ni hanya baru satu saja nikmat. Ada 99 lagi nikmat. Itu pun dia dah rasa nikmat sangatlah konon. Dengan berumah tangganya, dengan kelab-kelabnya. Tak kira dengan Genting Islandnya, dengan Cameron Islandnya, dengan apa penuh dengan tempat-tempat yang macam itu kan. Kita tengok. Itu di Malaysia lah. Kalau di tempat lain lagi, di New York, di London, di Amerika, di mana-mana lagi. Itu gambaran. Jadi manakah di antara kedua golongan itu lebih baik tempat tinggalnya dan lebih indah tempat pertemuannya? Demikianlah pendapat Mujahid dan Ad-Dhahhak. Apa ni kita kata tadi? Ar-riya itu, maknanya nadil mungkar tadi adalah, iaitu ar-riya, maknanya adalah pemandangan sebagaimana dikatakan oleh Abdullah bin Abbas, bagaimana dikatakan oleh Mujahid dan selain kedua-duanya. Adapun Imam Malik ataupun Malik berkata asazan waliya itu yakni paling banyak hartanya dan paling baik bentuknya, seluruh memiliki arca-arca yang saling berdekatan dan benar, maknanya segala alat keperluan. Kemudian Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang ke-75 ini,
Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-'adaba wa imma as-sa'ah fasayalamuna man huwa syarrum makanan wa adhafu junda. Katakanlah olehmu ya Muhammad, ini sambungan ayat tadi yang terus menerus. Pada ayat 75 Allah berfirman, barang siapa yang berada di dalam kesesatan, maka biarlah Allah SWT yang Maha Pemurah memperpanjangkan tempoh baginya dalam keadaan sesat tu. Allah Ta'ala panjangkan lagi. Nampak? Ya. Barang siapa yang berada di dalam kesesatan, maka biarlah Allah SWT yang Maha Pemurah memperpanjangkan tempoh baginya, panjangkan kesesatannya itu. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Itu ya. Adapun mereka yang kedekut bakhil, wa amam bakhila wastaghna, terkaya diri, tak berhajat pada teguran perkara kebenaran, wa amam bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, dipermudahkan oleh Allah Taala jalan kepayahan. Benda tu payah tapi dipermudahkan oleh Allah Taala. Maknanya lagi dia derhaka, lagi dia buat dosa, lagi dia maksiat, lagi Allah perpanjangkan tempoh kehidupannya, tempoh kemewahannya, tempoh kesenangannya. Ini namanya apa dia kita kata ya, bagi apa bagi apalah, bagi dia seronok-seronok lah gitu ya, bagi dia lebih lah gitu. Tapi sampai tahap mana tuan-tuan, sehingga apabila mereka telah melihat apa yang diancamkan kepadanya, ancaman yang datang daripada Allah Ta'ala, iaitu ancaman sama ada baik seksa maupun berlakunya kiamat, sama ada seksa atau berlakunya kiamat, maka mereka akan mengetahui siapa yang lebih buruk kedudukannya. Mereka akan tahu siapa yang paling buruk kedudukannya dan lebih lemah pembantu-pembantu dan penolong-penolongnya. Siapa nak tolong pada masa itu? Jadi Allah Tabaraka wa Ta'ala telah berfirman, katakan olehmu ya Muhammad kepada orang-orang yang berbuat syirik kepada Allah SWT, supaya mereka itu ya serta mengaku berada dalam kebenaran kononnya dan menyangka sekalian kamu dalam kebatilan. Dia sangka orang beriman ni dalam keadaan sesat lah konon. Ya, padahal dia yang sesat. Ya, pasal dia menyembah selain daripada Allah. Dia syirik. Dia menyengutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu. Katakan olehmu ya Muhammad ya, apa yang nak dikatakan kepada mereka? Man kana fi dhalalah, barang siapa yang berada di dalam kesesatan di antara kami dan di antara kamu sekalian. Sampai ke tahap itu Allah Ta'ala ajar kepada Nabi Muhammad, kalau sama ada kamu betul ke, sama ada kamu sesat ataupun kami yang sesat. Wal yamdud lahur rahmanu mudda, maka biarlah Allah SWT yang Maha Pemurah memperpanjangkan tempoh baginya, bagi melakukan apa yang mereka nak lakukan daripada segala kesesatan. Maka Allah SWT yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang akan membiarkannya dalam kondisi seperti itu hingga ia berjumpa dengan Allah SWT pada akhir ajalnya. Pada akhir ajal besok jumpa Allah Ta'ala. Ya. Immal azab, sama ada baik seksa yang menimpanya maupun hari kiamat, iaitu datang dengan tiba-tiba. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tiba ajal seseorang itu, maka tidak terdahulu, tidak terkemudian. Maknanya itu jam juga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barulah temu kiamat. Ya, fasaya'lamuna, maka mereka akan mengetahui, iaitu pada hari kiamat tersebut,
Man huwa syarrum makanan wa adhafu junda, siapa lebih buruk kedudukannya dan siapa lebih lemah penolong-penolongnya. Allah Ta'ala cabar di sini. Ya, sebagai perbandingan yang mereka dalilkan, sebagai perbandingan ataupun muqaranah, perbandingan yang mereka lakukan semasa mereka berkata pada ayat sebelum ini kan. Dia kata kalau kami tahu, ya, kalau kamu berpegang pada Quran, kami lebih dulu pegang pada Quran. Dialog mereka tentang orang yang beriman, ya. Siapa lebih buruk kedudukannya dan lebih lemah penolongnya, sebagai perbandingan yang mereka dalilkan dari sebab tempat dan seindah-indah pemandangan tadi. Kan ada? Dia cabar kita sekarang, tuan-tuan. Tengok. Kau apa duduk rumah buruk je. Kita orang, kelap, dahsyat. Dengan persatuannya, dengan apanya. Macam itu. Ya. Ya. Itu kita dapat faham daripada ayat ni. Ya. Jadi, Mujahid, seorang para tafsir, ya, berkata tentang firmannya, firman Allah SWT yang berbunyi falyamdud lahur rahmanu mudda tadi, maka biarlah Allah SWT yang maha pemurah memperpanjangkan tempoh baginya, maka Allah akan membiarkan dalam kesesatan. Allah biarkan, lantak kau, duli apa aku ni, ya, aku dah jadikan dunia ni untuk ibadat, tapi kau jadikan tempat derhaka, tempat untuk melakukan perbuatan yang tak sewajarnya, ya. Demikian yang ditetapkan oleh Abu Ja'far bin Jarir rahimahullahu ta'ala. Ayat ini merupakan mubahalah. Mubahalah ni perdebatan, ya, terhadap, ataupun kita kata dialog, terhadap orang-orang musyrikin yang mengaku kononnya bahawa mereka berada di atas hidayat dan petunjuk. Ini ayat ni, kalau tuan-tuan nak tengok bagaimana Allah berdialog dengan orang yang bukan Islam, inilah dalilnya, ya, supaya kita dapat mengetahui, ya, supaya pemikiran kita matang, ideal, bijak, cemerlang. Rupanya tak payah kita nak debat. Memang Allah dah debat dah, lama dah. Ya, kalau kita nak berdebat pun kita kena bersedia dengan, ya, hujah-hujah yang mantap. Ya ayyuhallazina amanu la tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Jangan kamu berdebat dengan ahli kitab Yahudi dan Nasrani melainkan dengan, ya, billati hiya ahsan, dengan yang terbaik, ya. Hujah-hujah kita tu mantap. Jangan provokasi kita dah tengah nganga, tak boleh nak jawab. Lebih baik kita bersedia daripada awal. Kalau tidak, tangguh dulu. Bersedia betul-betul untuk berdepan dengan, ya, perdebatan mereka. Seterusnya Allah berfirman pada ayat 76, wa yazidullahu alladhina tadaw huda, dan Allah akan menambah petunjuk, Allah akan menambah hidayat petunjuk kepada mereka yang telah mendapat petunjuk hidayat. Siapa yang dapat hidayat, Allah akan bagi lagi petunjuk hidayat itu, ya. Wal baqiyatus solihat, ini dalam surah Al-Kahfiyah ni, ya. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus solihat inda rabbika thawaban wa khairun amala. Tapi di sini wal baqiyatus solihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Sini, ya. Itu gabungan ayat antara, ya, muqaranah. Jadi firman Allah SWT yang berbunyi wal baqiyatus solihat tadi, dan amal soleh, sedekah, khairat, buat kebajikan, amal soleh, budi pekerti dan akhlak yang mulia, itulah yang kekal abadi, tuan-tuan. Itulah yang kekal abadi, ya. Jadi tafsir dan penjelasannya telah berlalu pada ayat yang lain dalam suatu Kahfiyah tersebut, ya. Begitu juga hadis-hadis yang berkaitan dengan masalah tersebut dalam suatu Kahfiyah yang diterangkan. Jadi tak perlu diulangkan di sini, ya. Berkaitan dengan wal baqiyatus shalihat tadi kan, ya. Benar Allah berfirman khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda, lebih baik pahalanya di sisi Tuhan kamu, yaitu balasannya, dan lebih baik kesudahannya, yaitu lebih baik akibatnya dan kesudahannya bagi orang yang mengamalkannya dan melakukannya, perkara kebaikan tadi, ya. Pasal apa Allah Ta'ala tidak mengabaikan ganjaran pahala orang yang berbuat
baik. Innallaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah Ta'ala tidak mengabaikan. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala lahu tayanna malan wa walada attala'a al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu minal 'adzabi madda wa naridhu ma yaqulu wa yatina farda. Sadaqallahul azim. Maka apakah kamu telah melihat, wahai Muhammad, orang yang kafir, ya? Maka apakah kamu telah melihat orang yang kafir kepada ayat-ayat kami, tanda-tanda kebesaran kami, keagungan kami, kemuliaan kami, dan ia mengatakan, pasti aku akan diberi harta dan anak. Adakah ia melihat yang gaib, atau ia telah membuat perjanjian di sisi Tuhan yang Maha Pemurah? Sekali-kali tidak. Allah nafikan. Ini satu lagi ideologi ataupun idea mereka, ya. Idea orang yang bukan Islam inilah, ya. Sekali-kali tidak, Allah Taala jawab. Kami akan menulis apa yang ia katakan dan benar-benar kami akan memperpanjangkan azab untuknya. Tentang azab pula perpanjangan akan datang, nauzubillah min zalik. Dan kami akan mewarisi apa yang ia katakan itu. Allah akan mengambil dia, Allah waris perkataan apa yang mereka katakan itu, dan ia akan datang kepada kami dengan seorang diri. Furada maknanya berseorangan. Wa ya'tina farda. Kalau dulu di dunia berkomplot-komplot, berkuncu-kuncu, beramai-ramai, cakap, tapi sekarang di depan Allah, di pada macam itu, jumpa seorang-seorang. Allah jumpa. Tengok Allah gertak mereka, ya. Imam Ahmad bin Hanbal, ya, rahimahullah taala, meriwayatkan bahawa Khabbab bin Arati, ini ada satu kisah. Khabbab bin Arati, tuan-tuan, ya, orang sahabat Nabi radhiyallahu anhu, telah berkata, ini Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan kata-kata yang dibawa oleh Khabbab bin Arati, ya, di zaman Rasulullah SAW ada berlaku ni peristiwa, ya. Dia kata begini, dahulu aku adalah seorang lelaki yang begitu tampak gagah perkasa. Saat itu, ya, Al-As bin Wa'il memiliki utang kepada aku. Lalu aku mendatangi, ya, Al-As bin Wa'il untuk meminta pembayaran. Dan dia berkata, demi Allah aku tidak akan membayarnya sampai engkau kufur kepada Muhammad, kau derhaka kepada Muhammad. Aku tak akan bayar selagi kalau engkau tidak kufur terhadap Muhammad. Engkau derhaka terhadap Muhammad, iaitu Nabi Muhammad SAW. Maka aku menjawab, kata Khabbab bin Arati, demi Allah aku tidak akan pernah selama-lamanya kufur kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga kamu mati dan dibangkitkan semula. Itu jawapan akidah yang kuat di kalangan sahabat, ya. Dia pun berkata, jika aku mati kemudian dibangkitkan, engkau akan datang kepada aku. Di saat itu aku memiliki harta dan anak-anak, lalu aku berikan kepada kamu. Lalu Allah menurunkan firman Allah Ta'ala yang kita baca tadi. Tapi dia tengah berdialog tu, dengan apa ni, As bin Wa'il tadi, tentang hutang tadi. Allah Ta'ala turunkan ayat ni, ya. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala lahu tayanna malan wa walada, ila akhir ayat. Ya, saya dah terjemahkan tadi. Jadi Allah berfirman, amittakhadha inda rahmani ahda. Untuk mengulas ayat yang ke-77 hingga ayat 80 ini, Allah berfirman, amittakhadha inda rahmani ahda.
Tu Allah templak balik Allah templak balik. Ataukah ia telah membuat perjanjian di sisi Allah Ta'ala Ar-Rahman? Ada buat perjanjian ke dengan Allah Ta'ala? Macam itu iaitu suatu ayat yang berbentuk penguat, takkid ataupun menguatkan firman Allah Ta'ala yang berbunyi la'utayan nama la wa walada, pasti aku akan diberi harta dan anak. Sebahagian ahli qiraat pembaca Quran membaca dengan fathah waw walada di sini walada sedangkan yang lain membaca dengan dhammah wuldan yang satu makna juga. Satu pendapat mengatakan wuldan dengan dhammah adalah jamak, ramailah anak-anak begitu, ramai-ramai anak-anak. Sedangkan walada itu dengan fathah adalah mufrad, iaitu tunggal, seorang anak yang merupakan logat kais. Ini bahasa awam Arab lah dari segi kajian tentang bahasa. Kemudian Allah templak lagi, adakah ia melihat gaib? Adakah dia melihat perkara yang gaib? Merupakan pengingkaran terhadap orang yang mengatakan la utayan nama la wa walada tadi, pasti aku akan diberi harta dan anak. Ini berbalik pada dialog yang berlaku antara As dengan Khabbab bin Arati tadi kan kisahnya kisahnya dahulu aku adalah seorang lelaki yang tampak gagah. Saat itulah saat itu Al-As bin Wa'il memiliki hutang kepada aku, lalu aku mendatanginya untuk meminta bayaran hutang jadi kata Al-As bin Wa'il, demi Allah aku tidak akan membayarkannya sampai engkau kufur, engkau derhaka kepada Muhammad kan. Maka dijawab oleh Khabbab bin Arati, demi Allah aku tidak akan pernah kufur kepada Muhammad sehingga kamu mati kemudian bangkit balik pun aku tetap beriman dengan Muhammad. Itu kan saya bilangkan tadi Dia pun berkata, jika aku mati kemudian dibangkitkan katalah aku mati kemudian aku bangkit balik, engkau akan datang kepada aku, di saat itu aku memiliki harta dan anak pinak, lalu aku berikan kepada kamu. Ini semua cakap-cakap saja, cakap rekaan pada mulut, sedangkan kuasa yang ada sebenarnya datang daripada Allah SWT. Sebab itu Allah Ta'ala templak balik di sini. Adakah ia melihat perkara gaib? Merupakan pengingkaran terhadap orang yang mengatakan la utayan nama la wa walada, pasti aku akan beri harta dan anak tadi. Allah riwayatkan perkataan As bin Wa'il tadi dalam Quran iaitu pada hari kiamat. Artinya, apakah ia mengetahui kondisinya di akhirat hingga ia berani memastikan dan bersumpah terhadap hal tersebut? Ataukah ia telah membuat perjanjian di sisi Allah? Ada buat perjanjian ke dengan Allah Ta'ala? Kalau maknanya Khabbab bin Arati boleh jawab, kau ni dah ada buat perjanjian dengan Allah Ta'ala ke? Besok kalau kau hidup balik di pada masyarakat ataupun hidup balik semula, kau boleh bagi balik hutang-hutang aku pada hutang-hutang aku ni, kau boleh bayar ke dengan harta benda, kekayaan, kemewahan, kesenangan? Kau dah buat perjanjian dengan Allah Ta'ala ke? Ataukah di sisi Allah memiliki perjanjian yang akan mendatanginya? Telah terdahulu dalam hadis Al-Imam Al-Bukhari bahawa hal itu adalah perjanjian. Jadi Ad-Dhahhak berkata dari Abdullah bin Abbas, "At-tala'al ghaiba am ittakhadha 'inda Rahmani ahda?" Adakah ia melihat yang gaib ataukah ia telah membuat perjanjian di sisi Ar-Rahman? Maka ia berkata adalah la ilaha illallah yang diharapkannya. Muhammad bin Ka'ab Al-Khurazi berkata, iaitu syahadah la ilaha illallah. Kemudian beliau membaca illa man ittakhadha 'inda Rahmani ahda, kecuali orang yang telah membuat perjanjian di sisi Rahman. Jadi Allah Ta'ala templak balik. Allah Ta'ala kata sekali-kali tidak. Jadi Allah menafikan perkataan As bin Wa'il tadi. Dia kata adalah kata-kata yang digunakan oleh Al-As bin Wa'il tadi untuk mencegah sesuatu yang sebelumnya dan memperkuatkan sesuatu yang sesudahnya.
Sanaktubu ma yaqulu, kami akan menulis apa yang Al-As bin Wa'il katakan, iaitu dari tuntutannya atas hal tersebut dan hukumnya untuk dirinya atas apa yang diinginkannya dan kekufuran kepada Allah yang Maha Agung. Dan kami akan memperpanjangkan azab untuknya, iaitu di hari akhirat, atas perkataannya itu dan kekufuran kepada Allah di dunia. Wa narisuhu ma yaqulu, dan kami akan mewarisi apa yang dikatakannya itu, iaitu dari harta dan anak yang kami cabut darinya sebagai tambahan atas apa yang dimilikinya di dunia. Padahal di akhirat Allah akan mencabut orang yang mempunyai harta dan anak pada saat di dunia. Untuk itu Allah berfirman, wa ya'tina farda, ia akan datang kepada kami dengan seorang diri, iaitu terpisah daripada harta dan anak. Kalau begitu, ya, besok engkau dengan harta-harta engkau pun dah hilang habis pupus. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Itu kalau didatangkan ayat yang lain, serupa lebih kurang macam itu. Pada hari yang tidak manfaat lagi harta dan anak pinak, melainkan kita bertemu Allah Ta'ala dengan hati yang penuh dengan kesejahteraan. Maknanya hati yang salim, yang sejahtera daripada ya tuntutan-tuntutan keduniaan, sejahtera daripada kebesaran dunia, kebesaran dan kemewahan, ya, yang kononnya benda-benda itu boleh dicagarkan kepada Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala tidak terima lagi cagaran-cagaran, ya. Yang dikehendaki kita hanya membawa amal-amal soleh, amal-amal kebaikan yang kekal abadi, yang diharapkan ganjaran pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah pada pelajaran akan datang ayat 81, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza kalla sayakfuruna biibadatihim wa yakununa 'alaihim didda alam tara anna arsalna asyayatina 'alal kafirina ta'uzuhum azza fala ta'jal 'alaihim innama na'udzu lahum adda. Jadi kita tangguhkan dahulu ayat yang ke-81 dalam surah Maryam, akan kita sambung pada pelajaran akan datang. Mohon ampun dan maaf kalau terdapat salah dan silap. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana. Allahumma fiqna lima tuhibbu wa tarda, waj'alna min ibadika salihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa 'adzabil akhirah, wa rfa'anna al bala' wal waba' والبلاء والرياء والزنا والأهواء والفحشاء ما ظهر منها ما بطن عن بلدنا ذا خاصة عن بلاد المسلمين عما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.